bersama saya Syazwana Jaafar. Hari ini saya berada di restoran Al-Baraka ataupun dikenali dalam bahasa Arab Matam Al-Baraka, iaitu Indian Arabic Fusion Restaurant. Hari ini adalah hari pembukaan restoran ini dan kita boleh lihat di sini begitu ramai orang dan pastinya anda ingin melihat bagaimana keadaan di dalam. Jom bersama saya. Ramai sekali ya yang datang cuba food test and drink, di mana anda boleh lihat mereka menikmati makanan yang sedang disediakan dan juga berbagai kaum yang berada di sini. Di belakang saya anda dapat melihat chef, master chef, bukan sebarang chef yang diimport daripada South East. Jom kita lihat apa mereka sedang buat. Nampaknya mereka sedang sibuk menyediakan makanan untuk pengunjung-pengunjung di sini. Jom kita tanya kepada mereka yang sudah merasa makanan yang ada di sini. Makanan dia lain daripada lain, tak biasa pernah jumpa dekat JB lah. So dia kebanyakan follow Arabian dan Indian dan Northern pun ada. Dan a lot lah, banyak variety dia. Choices pun a lot. Special dia chili chicken. Lepas tu ada macam lah satu carrot halwa dengan mango macam mango pudding, ada satu mango ice cream tu satu. Ha, kalau lagi elok, dia orang datang sendiri ke sini, rasa sendiri, dia orang sendiri akan tahu. Sebab kita boleh rasa, kita nak express dia punya rasa dia tu tak berapa nak pandai sangat, tapi memang yang terbaik lah, yang sedap. So the food here is really, really good. I've had biryani a lot of places, but this is one of the best that I've ever tasted. The interior here is really nice. They have Indian food, they have Arabic food. So I'm really, really impressed with this place. I think the food is quite nice. Yeah, yeah, and I think the meat is very good. And yeah, this interesting spice. Yeah, come over here and try this. I think it's very unique because it's Arab and Indian fusion concept. Yeah, very new. Sekarang saya berada di luar restoran di mana anda boleh lihat di dalam aircon dan di luar ni untuk bersantai-santai. Yang mana rasa suka duduk di luar bolehlah duduk di sini. Dan di sini anda boleh lihat ramai juga yang datang untuk food test. You should definitely come and try. Yeah, definitely worth it. The food is really good. It's very delicious. A bit spicy, but it's really nice. I like it. I came here with my wife. We live nearby, and we enjoyed the food really. Shukran lakum. Hayyakum Allah. Lakin halu. Tayyib. Sebagai pemilik restoran ini, yeah, apa perasaan dan juga apa yang ingin disampaikan kepada mereka? Ini kita buat barulah, macam Arabian market, makan Arabian, India sama Alagat, macam-macam ada. Jadi kita buat macam itu. Kita ada beberapa subsidiary sebenarnya di bawah Restoran Osman. Ini adalah salah satu subsidiary yang terbaru di bawah Tuan Haji Osman, iaitu Matam Al-Barakah. Okey? Okey. Founder, yes, sangat unik. Betul. So, kerana ianya menumpukan kepada cuisine Arabic dan juga fine dine untuk Indian cuisine. Okey, dengan investment yang kita dapat buat di sini, saya rasa kawasan ni, kawasan Iskandar Puteri ni memang orang kata for future punya investment. Okay, of course, pertamanya kerana komersial lah. Komersial, okay? Lagi pun ada sini student. Ya, student. Macam-macam student ada. Jadi, sini ada college dekat 14 college. Ya, dekat belakang. Betul tak? Jadi, saya pilih tempat ini. Dan juga persesuaian dengan konsep restoran yang kita jalankan ini. Dengan neighborhoodnya, dengan kejiranannya. I have been travel around Middle Eastern for the past few years. So I got an idea like why we can't we do a fusion of Indian and Arabian one in Malaysia, which has not been very famous in Johor mostly.
So I thought like I can go and upgrade on it. So I designed an architect will be an Arabian style. Yeah. And food will be like mixed of Indian and Arabian one. Yeah. It's something different so customer can explore more varieties of food and choices. Yeah. Okay, sekarang saya depan mata saya ni ada satu air yang unik sekali dikatakan air hibiscus drink. Okay, apa keistimewaan air ni? Minuman ni khas kita rendam dengan air panas, boiling, masakkan air panas, rendam ni ya dengan itu saja just perahkan limau tu jadinya warna merah. Okay, perah je semua. Just perah. Yang sangat unik and very special. Okay, menu pertama ni apa nama dia? Menu pertama ni nama dia chili prawn. Chili prawn. Al Baraka chili prawn. Okay. So dia special creation daripada chef kita, chef Zahir, head chef dekat Al Baraka ni. Al Baraka ni dia punya special menu, special ni dia buat dengan hidangan. Curry powdernya daripada India dengan little bit of touch dengan Arabic. Okay, so I try the prawn. Pedas. There's a boom factor. Ada boom factor. Dulu. Everything. Rasa dia semua cukup lah. Cukup. Tak cukup ni. Yang kedua pula ni buat saya tertarik pasal apa dengan dia punya kecantikan apa dia punya present presentation ni sangat special. And then I tak tahu yang ni apa nama sebenarnya. Ini sos dia chutney. Tapi chutney ni lain Chutney Arabic lain sikit. Chutney Indian a bit watery like that. Macam dia berair sikit. Arabic dia pekat sikit. So chutney dia bercampur dengan cili merah, capsicum, semua. Kita nak test dia punya sos. Cili brown Arabic. Dengan kita masukkan dalam grill sekali. Wow. Lemak. Misalkan lemak. The mayonnaise. Saya rasa makan dengan bread pun sedap ni. Kalau saya dengan bread dia. Kita nak try pula yang dish ketiga. Okay, apa nama dia sebab dia green kan? Green chili chicken. Warna hijau dia daripada pudina dengan daun ketumbar. So, ini one of the dish yang paling kegemaran daripada chef Zahir kita. Dia buat dish ni dengan cara unik dia sikit dengan pakai black olive dengan cara garnish dia. Cara garnish dia bagi lagi untuk dish ni. Lagi pun. Kalau makan, aku rasa dia, apa dalam ni? Apa yang diri dia sebenarnya? This is brilliant dessert, okay? Brilliant dessert. Ini kita boleh tengok tau. Dia punya ice cream bukan ada shape. That's why brilliant. Dengan kacang walnut, dengan pistachio, dengan cashew nut tu yang kita masak dengan gula Melaka sikit. Gula Melaka, touch of Asian sikit.
bagi customer feel dish ni memang terbaik lah, terbaik, unforgettable, tak boleh dilupakan. Kalau makan, mesti kita akan rindu nak makan lagi. Kita tagih dia kan, especially the dish daripada ni juga, makan-makanan main course ni, kalau anda tak cuba memang anda rugi sangat, sebab anda takkan dapat di mana-mana restoran. Sebab dia fusion. Indian, Arabic, fusion. Yes. Dengan a touch of modern sekali. Modern. A traditional Indian cuisine. How you serve in a modern way. Hashtag Al-Baraka. Nusa Jaya, Johor. Dan juga menu-menu yang terdapat di atas table saya dan juga banyak lagi sebenarnya. Okey, dan dengan harga yang berpatutan. Chef. Yes. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih sekalian. Jangan lupa datang ke restoran Al-Baraka. Manja ke hidup? Manja. Manja ke hidup? Manja. Manja.